Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, insya-Allah pada hari ini kita dapat lagi meneruskan kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim sebagai satu usaha kita bagi memahami kalam Allah Subhanahu wa taala yang Allah Taala turunkan daripada langit untuk kita penduduk bumi ini supaya kita jadikan ianya petunjuk dalam kehidupan kita bagi keselamatan dunia dan akhirat kita, insya-Allah. Insya-Allah pada hari ini kita sambung surah At-Taghabun bermula ayat yang ke-11, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli syai'in alim. Dan tidak ada satu kesusahan atau bala bencana yang menimpa seseorang melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan sesiapa yang beriman kepada Allah, Allah Taala akan memimpin hatinya untuk menerima apa yang telah berlaku itu dengan tenang dan sabar. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Pada ayat ni Allah menyatakan ma asaba min musibatin illa biiznillah. Tidak ada satu musibah yang menimpa kita melainkan atas izin Allah Ta'ala. Musibah yang dimaksudkan dekat sini amun li jami'il masaib. Ia bersifat am bagi seluruh musibah-musibah yang ada dalam kehidupan kita. Fin nafs, misalnya musibah terhadap diri kita sendiri. Ada kalanya kita sakit, ada kalanya kita kehilangan pekerjaan, ada kalanya kita bersedih. Fin nafs, musibah terhadap diri kita sendiri. Wal mal, ada kalanya musibah itu menimpa harta benda yang kita miliki. Misalkan harta benda itu hilang, rosak, binasa dan lain sebagainya. Wal walad, dan ada kalanya juga musibah itu menimpa anak kita yang kita sayang. Wal ahbab, ada kalanya musibah itu menimpa orang-orang terkasih kita, mak ayah kita, saudara mara kita, kaum kerabat kita, ya, kawan kita, wa nahwihim, dan yang seumpama dengan mereka. Maka melalui ayat ni Allah menyatakan fajami'u ma asabal ibad fabiqada'illahi wa qadrihi.
maka semua musibah yang menimpa seorang hamba itu merupakan ketentuan dan takdir Allah Ta'ala. وَقَدْ سَبَقَ بِذَلِكَ عِلْمُ اللَّهِ تَعَالَى وَجَرَى بِهِ قَلَمُهُ. Ilmu Allah Ta'ala telah mendahului itu. Artinya, jauh sebelum musibah itu menimpa kita atau menimpa harta kita, anak kita, orang-orang terkasih kita, Allah Ta'ala dah tahu jauh sebelum itu berlaku. وَجَرَى بِهِ قَلَمُهُ. Dan qalam Allah, pena Allah Ta'ala juga telah menuliskan itu. Sebab disebut di dalam satu riwayat, 50,000 tahun sebelum Allah Ta'ala mencipta alam semesta ni, Allah Ta'ala melalui qalamnya telah pun menuliskan apa sahaja yang akan berlaku di atas muka bumi ini. Ya. Waqtadathu hikmatuhu. Dan ada hikmah di sebalik itu. Ini yang perlu untuk kita fahami. Tidak ada satu musibah yang menimpa kita, harta kita, anak-anak kita, orang-orang terkasih kita, melainkan itu semua sudah menjadi ketetapan Allah Ta'ala, telah diketahui Allah Ta'ala, telah dituliskan oleh pen Allah Ta'ala, dan sudah ada hikmah di sebalik ketetapan Allah Ta'ala itu. Kerana tidak ada satu ketetapan Allah Ta'ala dalam hidup kita, melainkan ada hikmah dia. Hatta musibah yang menyakitkan kita rasa, mesti ada hikmah di sebalik itu. Ya, mesti ada hikmah di sebalik itu yang jauh lebih baik berbanding musibah yang kita dapatkan. Ya. Baik, kemudian Allah Ta'ala sebut pada ayat ni, وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهِ. Dan sesiapa yang beriman kepada Allah, Allah Ta'ala akan beri petunjuk kepada hatinya. Maksud ayat Allah Ta'ala ni ialah, sesiapa yang beriman kepada Allah fil maqami al-masaibi al-khas. Sesiapa yang beriman kepada Allah Ta'ala dalam masalah musibah tadi, ya, iaitulah dia beriman bahawa musibah yang menimpa dia ialah ketetapan Allah, berlaku atas izin Allah, telah diketahui Allah, telah dituliskan oleh pen Allah Ta'ala, dan ada hikmah di sebalik itu. Sesiapa yang beriman dengan ini semua, yahdi qalbahu, Allah Ta'ala akan menunjuki hatinya. Menunjuki hatinya dekat sini maksudnya dia redha dengan musibah itu. Ya, hati dia menjadi tenang walaupun sedang menghadapi musibah. Dia tidak berada dalam kesedihan. Jadi inilah sesungguhnya ubat yang dapat menenangkan hati kita semasa kita menghadapi musibah. Dalam hidup kita ni, kita pasti akan menghadapi musibah. Siapa sahaja pasti ada musibah dalam hidup dia. Bahkan orang yang kita lihat paling bahagia sekalipun, pasti ada musibah dalam hidup dia. Tanpa terkecuali siapapun. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Kita semua pasti menghadapi musibah. Setiap orang pasti menghadapi musibah. Macam mana supaya kita tetap tenang, bahkan mendapat petunjuk daripada Allah Ta'ala semasa menghadapi musibah itu? Maka berimanlah kepada Allah.
betul-betullah imani bahawa setiap musibah yang menimpa kita itu atas izin Allah. Setiap musibah yang menimpa kita sudah merupakan takdir Allah. Setiap musibah yang menimpa kita telah diketahui Allah. Setiap musibah yang menimpa kita telah pun dituliskan Allah. Dan setiap musibah yang menimpa kita ada hikmah besar di sebalik itu. Siapa yang beriman dengan ini semua, yahdi qalbahu, Allah Ta'ala akan beri petunjuk kepada hatinya supaya ia sentiasa tetap tenang, dia tidak bersedih. Bahkan Allah Ta'ala beri dia petunjuk untuk melakukan apa yang sepatutnya dia lakukan. Dan dengan cara ini jugalah dia akan mendapatkan kebahagiaan. Dengan cara ini jugalah dia akan mendapatkan pahala daripada Allah Ta'ala di dunia maupun di akhirat nanti. So maknanya orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Ta'ala dalam masalah musibah ni, maka saat musibah datang menimpa kepada dia, dia akan berat hati, dia akan bersedih, dia akan stres, dia tertekan, ya. Bahkan ada orang sampai ke tahap dia nak membinasakan diri dia. Kenapa? Dia tidak beriman terhadap musibah yang berlaku kepada dia. Sekiranya dia beriman terhadap musibah itu, bahawa musibah itu berlaku atas izin Allah, takdir Allah, Allah Ta'ala dah tahu, telah pun dituliskan Allah dan ada hikmah di sebalik itu, nescaya dia tidak akan bersedih. So kalau kita melihat atau kita sendiri mengalami kesedihan yang luar biasa semasa kita menghadapi musibah, kita merasa begitu berat, ya, ketahuilah bahawa sesungguhnya iman kita kurang terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, khasnya beriman terhadap setiap musibah yang menimpa kita sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi ayat ini, melalui ayat ini Allah Ta'ala mengajarkan kepada kita macam mana supaya kita tetap tenang semasa menghadapi musibah. Bahkan kita mendapat petunjuk, mendapatkan pahala, mendapatkan bimbingan daripada Allah Ta'ala semasa menghadapi musibah. Maka betul-betullah beriman kepada Allah bahawa musibah itu atas izin Allah, takdir Allah, telah diketahui Allah, ada hikmah di sebalik itu yang Allah Ta'ala tetapkan. Maka yahdi qalbahu, Allah Ta'ala akan beri petunjuk kepada hati dia sehingga akan dia sabar dengan musibah itu, dia tetap dalam keimanan, bahkan dia tidak stres, dia tetap seperti biasa dan mendapatkan ganjaran pahala yang amat besar daripada Allah di dunia dan di akhirat. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Ta'ala beri ganjaran orang-orang yang sabar tu bighairi hisab, dengan ganjaran yang tak dapat kita hitung. Ya, kenapa Allah Ta'ala sebut bighairi hisab, ganjaran yang tak dapat dihitung? Kerana begitu besar ganjaran orang-orang yang sabar semasa menghadapi musibah. So jalan untuk sabar semasa menghadapi musibah tu apa dia? Wa may yu'min billahi yahdi qalbah. Berimanlah kepada Allah bahawa musibah tu datang daripada Allah, atas izin Allah, telah diketahui Allah, dituliskan Allah dan ada hikmah di sebalik itu. Sesiapa yang beriman dengan itu semua, insya-Allah hati dia dibuat Allah Ta'ala sabar. Kalau hati dia sabar, dia dapat ganjaran yang sangat besar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya. Baik. Wallahu bikulli syai'in alim. Dan Allah Ta'ala bagi tiap-tiap segala sesuatu Maha mengetahui. Tidak ada satu perkara yang tidak diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat 12. Allah Ta'ala berfirman,
wa ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaitum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Dan taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah. Maka kalau kamu berpaling, kerana sesungguhnya kewajiban Rasul hanyalah menyampaikan perintah-perintah dengan jelas nyata. Baik, pada ayat 12 ni Allah Ta'ala perintahkan supaya taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulnya. Fimtithali amrihima. Taat dekat sini dengan makna melakukan perintah-perintah Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajtinabi nahyihima, dan menjauhi tegahan-tegahan Allah Ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi selepas Allah Ta'ala tadi perintahkan untuk beriman dalam menghadapi musibah, bahawa musibah itu datang daripada Allah, supaya kemudian mereka mendapatkan petunjuk daripada Allah, maka pada ayat ni Allah Ta'ala perintahkan selain beriman kepada Allah Ta'ala, bahawa satu musibah itu datang daripada Allah, ketetapan Allah diketahui Allah dan ada hikmah di sebalik itu, serta ilah keimanan kepada Allah Ta'ala itu dengan mentaati Allah dan mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan melakukan perintah-perintah Allah dan Rasul serta meninggalkan tegahan-tegahan Allah Ta'ala dan Rasul. Kenapa begitu? Fa inna ta'atallahi wa ta'ata rasulihi madarus sa'adah wa unwanul falah. Kerana ketaatan kepada Allah dan ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, madarus sa'adah, itulah dia poros perputaran kebahagiaan. Ya. Jadi kebahagiaan yang hakiki itu hanya ketika mana kita taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka selain tadi beriman kepada Allah, tambahkan dengan ketaatan kepada Allah dan Rasulullah. Maka kalau kita kaitkan dengan ayat sebelum ni, kalau ada seseorang menghadapi satu musibah, ditimpakan Allah Ta'ala musibah kepada dia, kemudian dia beriman bahawa musibah itu datang daripada Allah, ketetapan Allah, diketahui Allah, telah dituliskan pena Allah dan ada hikmah di sebalik itu. Selain dia beriman, dia tambahkan dengan sungguh-sungguh mentaati Allah dan Rasulullah, maka dia bukan sekadar sabar terhadap musibah yang dia hadapi, tetapi ia akan mendapatkan kebahagiaan di sebalik musibah itu. Kerana kunci kebahagiaan itu ketika mana seseorang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kesedihan, kesengsaraan itu punca utama dia ketidaktaatan kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaitum, maka jika kamu berpaling an ta'atillahi wa ta'ati rasulih, daripada taat kepada Allah dan Rasul. Kalau kamu tak mahu taat kepada Allah Ta'ala dan taat kepada Rasulullah, fa innama ala rasulina al-balaghul mubin, maka sesungguhnya kewajipan terhadap Rasul kami, kata Allah, yuballighukum ma ursila bihi ilaikum, hanya menyampaikan saja risalah yang diperuntukkan kepada kamu. Kalau kamu berpaling, maka tidak merugikan Rasul-Rasul Allah Ta'ala itu, kerana tugas mereka hanya menyampaikan sahaja apa yang telah Allah Ta'ala
perintahkan untuk mereka sampaikan. Al-balagh, menyampaikan saja. Balaghan yubayyinu lakum al-hujjah, ya, menyampaikan kepada kamu yang menjelaskan dengan nyata dan terang dekat situ hujjah-hujjah. Wa laysa biyadihi min hidayatikum, dan bukan di tangan para rasul itu untuk memberi hidayat kepada kamu. Sebab yang mendapat memberi hidayah itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Maka tugas para rasul hanya menyampaikan saja. Kita juga demikian. Ya, kita juga demikian. Tugas kita juga hanya menyampaikan sahaja. Kita tidak dapat memastikan orang mengikuti apa yang kita sampaikan. Dan kita tidak punya kuasa untuk memberi hidayah ke dalam hatinya. Wala min hisabikum min syai' wa innama yuhasibukum 'ala al-qiyami bi ta'atillahi wa ta'ati rasulih aw 'adami dhalik. Dan mereka bukanlah yang berkuasa terhadap hisab kamu. Ya, mereka nanti tidak dihisab sebab kamu tidak taat. Kamu hanya akan dihisab Allah Ta'ala nanti sesuai dengan ketaatan kamu kepada Allah dan Rasul ataupun tidak. Maka tugas para Rasul-Rasul Allah Ta'ala itu hanya menyampaikan sahaja. Ya, menyampaikan sahaja. Kalau mereka berpaling, maka itu urusan mereka nanti dengan Allah. Urusan Rasul-Rasul Allah Ta'ala hanya menyampaikan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Kalau mereka nak beriman, silakan. Atau kalau mereka memilih tidak mahu beriman, juga dipersilakan. Cuma setiap daripada pilihan itu ada akibat dia. Ya. Baik, kita teruskan ayat yang ke-13. Allahu la ilaha illahu wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allahu la ilaha illahu. Allah yang tidak ada ilah kecuali dia. Ilah berarti al-mustahaqqu lil ibadah wal uluhiyah, yang berhak diibadati dan disembah sebagai Tuhan. Allahu la ilaha illahu. Allah ialah yang berhak untuk diibadati, dijadikan sebagai Tuhan. Ya, fa kullu ma'budin siwahu batilun. Maka semua sembahan-sembahan selain daripada Allah Ta'ala batil. Kerana satu-satunya yang berhak untuk diibadati hanya Allah Ta'ala. La ilaha. Tidak ada ilah. Ay la ma'buda bihaqqin. Tidak ada yang disembah dengan benar illahu, kecuali dia. Dekat sini ada gabungan nafi dan istithna. Nafi dekat sini la, istithna dekat sini illa. Dalam kaedah bahasa Arab, ketika mana nafi berhimpun bersama-sama dengan istithna dalam suatu ayat, maka itu menunjukkan adatu hasrin, menunjukkan al-hasr, menghadkan. So dekat sini terhad, yang hak disembah itu, yang benar untuk disembah itu hanya Allah Ta'ala sahaja, terhad kepada Allah Ta'ala. Sebab susunan ayat ni ada dekat situ nafi dan ada istithna, la dan illa. Ya. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Dan kepada Allah Ta'ala jualah hendaklah orang-orang beriman itu bertawakal. Kepada Allah Ta'ala sahajalah hendaknya orang-orang beriman itu bertawakal.
فَلْيَعْتَمِدُ عَلَيْهِ فِي كُلِّ أَمْرٍ وَفِيمَا يُرِيدُونَ الْقِيَامَ بِهِ فَإِنَّهُ لَا يُتَيَسَّرُ أَمْرٌ مِنَ الْأُمُورِ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا سَبِيلَ إِلَى ذَلِكَ إِلَّا بِاعْتِمَادِ عَلَى اللَّهِ وَلَا يَتِمُّ الْاِعْتِمَادُ عَلَى اللَّهِ حَتَّى يَحْسُنَ الْعَبْدُ ظَنَّهُ بِرَبِّهِ. Melalui ayat ni Allah menyatakan, hendaklah orang-orang yang beriman itu bergantung kepada Allah fi kulli amrin, dalam setiap urusan. Bertawakallah kepada Allah Ta'ala dalam setiap urusan kita. Wa fima yuridul qiyama bihi, dan pada setiap segala sesuatu yang hendak kita lakukan, tawakallah kepada Allah. Kenapa kita mesti tawakal kepada Allah? Kerana sesungguhnya tidak dimudahkan satu urusan, tidak ada sesiapa yang dapat memudahkan satu urusan daripada urusan-urusan yang ada kecuali Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sahaja yang dapat memudahkan urusan kita. Ya. Dan tidak ada jalan kepada yang demikian, maksudnya kepada kemudahan itu, illa bi'timadi 'ala Allah, kecuali kita bergantung kepada Allah, bertawakal kepada Allah. Dan tidak sempurna bertawakal kepada Allah sehinggakan seseorang membuat sangkaan yang baik dengan Allah Ta'ala. Wa bihasbi imanil 'abdi yakunu tawakkuluhu, maka bagaimana iman seorang hamba, begitulah tawakal dia. Jadi pada ayat ni Allah Ta'ala kaitkan tawakal itu dengan orang-orang beriman. Kata Allah, wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, dan kepada Allah lah hendaknya orang-orang beriman bertawakal. Maka berdasarkan ayat ni, para ulama kita mengatakan, bihasbi imanil 'abdi yakunu tawakkuluh, setakat mana iman seseorang, maka begitulah tawakal dia. Jadi tawakal seseorang menggambarkan keimanan dia. Keimanan seseorang menggambarkan tawakal dia. Maka orang yang sungguh-sungguh beriman kepada Allah Ta'ala, mereka mempunyai tawakal yang sangat tinggi. Sebaliknya, orang-orang yang sesungguhnya lemah iman mereka, maka mereka mempunyai tawakal yang sangat rendah. Fakullama qawiyul iman qawiyut tawakkul. Ya. Maka setiap kali qawal iman kuat tawakkul. Setiap kali iman tu kuat, maka tawakal pun dia akan kuat secara automatically. Maknanya kalau iman lemah, tawakal juga lemah. Maka kita boleh sebenarnya cuba untuk mengukur diri kita, ya, tahap mana kita punya tawakal, tahap mana kita punya iman. Tengok macam mana tawakal kita kepada Allah. Ya, adakah kita ni orang yang sungguh-sungguh bertawakal kepada Allah, menyerahkan urusan kita kepada Allah, atau tidak? Ya, mana lebih kuat, kita bergantung kepada manusia atau kepada Allah? Itu dapat kita jadikan sebagai kayu ukur untuk melihat tahap mana sebenarnya keimanan yang ada di dalam diri kita. Orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah, dia mempunyai tawakal yang sangat tinggi dengan Allah. Kenapa dia punya tawakal yang sangat tinggi dengan Allah? Sebab dia yakin, dia percaya dengan janji Allah. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Sesiapa yang bertawakal kepada Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan mencukupkan dia. Artinya Allah Ta'ala
akan mencukupkan segala-galanya untuk dia, ya. Baik, kita teruskan ayat yang berikutnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Yang berarti, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya ada di antara isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu yang menjadi musuh bagi kamu. Oleh itu, awaslah serta berjaga-jagalah kamu terhadap mereka. Dan kalau kamu memaafkan dan tidak marahkan mereka serta mengampunkan kesalahan mereka, maka Allah akan berbuat demikian kepada kamu. Kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat ni Allah Ta'ala, melalui ayat ni Allah Ta'ala menyeru kepada orang-orang beriman dengan seruan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, sesungguhnya sebahagian daripada isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu adalah musuh bagi kamu. Walaupun pada zahirnya tampak mereka ini bukan musuh, tapi hakikatnya ada sebahagian isteri, ada sebahagian anak-anak yang menjadi musuh kepada suaminya. Kenapa? Yasuddunakum an sabilillah, kerana mereka menghalang kamu daripada jalan Allah. Mereka memalingkan kamu daripada ketaatan kepada Allah. Oleh kerana kecintaan kamu kepada mereka, oleh kerana kecintaan kamu kepada isteri kamu, kecintaan kamu kepada anak-anak kamu, dan mereka menuntut engkau supaya memberikan dunia kepada mereka, akhirnya engkau sibuk dengan kehidupan dunia, lupa daripada ketaatan kepada Allah. Akhirnya engkau terhalang daripada jalan Allah. Maka hakikatnya mereka adalah musuh bagi kamu. Melalui ayat ini perlu juga untuk disampaikan kepada para isteri, janganlah menjadi musuh kepada suami, tapi jadilah penolong bagi dia untuk taat kepada Allah. Jangan minta kepada dia sesuatu yang membuat dia jauh daripada Allah. Jangan bebankan sesuatu kepada dia yang membuat dia meninggalkan ketaatan daripada Allah. Tapi jadilah kawan kepada dia yang menolong dia untuk taat kepada Allah. Jangan tuntut rezeki daripada dia, wang daripada dia, sekiranya dia mesti melakukan perkara yang haram. Jangan minta kebahagiaan daripada dia jika itu menyebabkan dia melakukan perkara yang haram. Sebab tidak sedikit dalam realiti kehidupan, seorang suami sanggup melakukan perkara yang haram, melakukan apa sahaja demi menuruti permintaan isteri dan anak-anaknya. Maka kalau itu berlaku, hakikatnya isteri dan anak-anaknya adalah musuh bagi dia, walaupun dia sayang kepada mereka. Kerana hakikat siapa kawan siapa musuh dilihat adakah mereka menghalang kita daripada jalan Allah ataupun tidak. Ya. So, oleh kerana itu kata Allah Ta'ala, fahdharuhum, berwaspadalah, berhati-hatilah, berjaga-jagalah, wala tuti'uhum, jangan taat kepada mereka. Seorang suami dia kena tahu
bila dia boleh memperturutkan isterinya dan anak-anaknya, dan bila dia kena stop. Jangan sampai oleh kerana rasa cinta kepada isteri, kepada anak-anak, akhirnya kita memperturutkan segala-galanya kepada mereka yang membuat kita tidak taat kepada Allah Ta'ala. Tetapi kata Allah pada hujung ayat ni, wa in ta'fu, maksudnya wa in tatajawazu an sayyi'atihim, kalau mereka melampaui, melakukan perkara keburukan yang melampaui batas, lalu kemudian engkau maafkan, ya, wa tasfahu, atau engkau menutupinya, wa taghfiru, ataupun engkau memaafkannya, ya. Jika mereka melakukan kesalahan, lalu kemudian engkau maafkan, engkau berpaling daripada mereka, dan engkau menutupi kesalahan mereka, fa innallaha ghafurur rahim, maka sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Pengampun, ya. Maksudnya, walaupun Allah Ta'ala memperingatkan bahawa sebahagian daripada isteri dan anak-anak itu hakikatnya adalah musuh kerana mereka menghalangnya daripada jalan Allah Ta'ala, namun begitu berusahalah untuk sentiasa memaafkan mereka dan menutupi kesalahan mereka, supaya kita juga mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala sebut, wa in ta'fu, jika engkau memaafkan mereka kesalahan dia, wa tasfahu, ya, wa tasfahu dekat sini berpaling, ya, tidak marahkan dia, ya, wa taghfiru, dan engkau menutupi kesalahan itu, fa innallaha ghafurur rahim, maka sesungguhnya Allah Ta'ala akan berbuat demikian kepada kamu dengan memberikan ampunan dan kasih sayangnya. Jadi apa yang kita buat kepada orang lain, terutama kepada isteri dan anak-anak kita, insya-Allah kita dapat ganjaran yang sama daripada Allah. Jika engkau memaafkan mereka, tidak marahkan mereka, dan menutupi kesalahan mereka, engkau juga akan mendapat perkara yang sama daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ayat 14 ini menjadi satu peringatan yang sangat baik bagi kita, supaya isteri dan anak-anak jangan sampai menjadi musuh kepada suami ataupun ayah kepada anak-anak itu. Dan seorang suami ataupun seorang ayah, berhati-hati, perhatikanlah isterimu dan anak-anakmu. Adakah mereka itu masih menjadi kawan untukmu, sahabat untukmu, atau malah mereka sudah menjadi musuh kepadamu? Kalau mereka sudah menjadi musuh kepadamu, berhati-hatilah, berjaga-jagalah, dan jangan pernah taat kepada mereka. Itu saja kuliah kita pada hari ini. Moga-moga bermanfaat bagi kita semua. InsyaAllah ta'ala kita sambung ayat-ayat yang berikutnya pada kuliah yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.